Okey. So kita tengok yang ni eh. Okey, raja menunjukkan empat daya yang bertindak pada sebuah bongkah. Berapakah daya paduan? Okey. Jadi dekat sini kamu kena faham maksud daya paduan. Okey, daya paduan ni kita panggil sebagai daya tunggal. Okey daya tunggal maksudnya daripada banyak-banyak daya kita combine jadi satu daya saja sebab tu nama dia daya daya tunggal okey jadi dekat sini kita kena faham daya adalah suatu kuantiti vektor so jadi bila kuantiti vektor arah yang sama kita tambahkan arah berbeza kita tolak okey sebab kuantiti vektor mempunyai magnitude dan arah okey jadi ke kanan ni kalau kita tengok 8 dengan 2 so jadi 10 Newton okey 10 Newton ke kanan 5 dengan 4 9 Newton ke kiri kan. Okey. Jadi sekarang daripada 4 daya dah tinggal 2 daya. Satu ke kanan, satu ke kiri. So kita kena jadikan satu daya lah. Okey. Ha, jadi kita tolaklah 10 dengan 9 ni. Jadi kita dapat uh, dia punya daya paduan dia ataupun daya bersih dia 1 Newton. Okey. Ke mana? Ke kanan. Okey. Sebab kuantiti uh, quantity mesti mempunyai magnitude dan arah magnitude dia 1 Newton arah dia ke kanan okey ha so macam itulah jawapan dia B okey mudah je kan ha konsep daya paduan eh okey 21 daya adalah dalam keseimbangan bagi semua fenomena berikut kecuali okey maksudnya kita kena cari fenomena uh, jawapan kita a b c d tu mesti uh, daya yang bukan dalam keseimbangan kan sebab dia kata kecuali. Ha, kita kena cari yang bukan keseimbangan lah. Okey, pertama kita lihat sebuah buku jatuh dari meja. Okey, bila buku jatuh dari meja, buku tu akan bergerak dengan jatuh bebas. Okey, ataupun jatuh secara jatuh bebas, free fall motion. Okey, untuk yang A tu. Jadi, mana-mana objek yang jatuh bebas, okey, yang kamu kena ingat, Bila jatuh bebas, perkara yang kamu kena ingat yang pertama, halaju bertambah. Yang kedua, pecutan seragam. Yang mana nilai dia adalah 9.81 meter per saat kuasa 2. Okey, nah itu nilai pecutan untuk jatuh bebas. Okey, dia 9.81 je, dia tak berubah. Okey hal laju dia bertambah maksudnya bila objek tu jatuh bebas hal laju dia akan meningkat. Lagi tinggi dia jatuh lagi laju lah objek tu bila sampai kat bawah. Okey ha, itu maksudnya. Okey jadi kat sini uh, dia kata daya dalam keseimbangan kecuali kan maksudnya kita kena cari uh, jawapan yang mempunyai dia punya daya bersih dia tak sama dengan kosong. Ha, sebab kalau daya dalam keseimbangan, daya dalam keseimbangan ni adalah F dia sama dengan kosong. Sebab dia dalam keseimbangan. Jadi jumlah daya dia kosong Newton. Okay, contoh macam pertandingan tarik tali kan. Tarik tali dua-dua pelah kiri dan kanan tarik sama kuat. 100 Newton ke kanan, 100 Newton ke kiri. So daya paduan dia 100 tolak 100 so jadi kosong kan. Ha, so bila daya paduan kosong bermaksud objek berada dalam keseimbangan. Okey, daya paduan dia sifar objek dalam keseimbangan. Jadi kalau objek bukan dalam keseimbangan maksudnya daya paduan dia tak sama dengan kosong lah. Maksudnya ada nilai. Haa, okey. Ha, jadi sebab tu yang A tu dia punya daya paduan dia tak sama dengan kosong. Okey, sebab dia ada pecutan eh. Kalau kita ingat balik hukum gerakan Newton kedua F sama dengan M darab A kan. Di same darab pecutan. Okey, jadi Uh, untuk kita dapatkan F ni kosong Maksudnya A ni kena jadi kosong uh, Sebab jisim, M, jisim tak boleh kosong kan Setiap objek, setiap perkara Ataupun setiap jirim mempunyai jisim So M ni tak boleh jadi kosong Kalau jadi kosong M ni dia tak logik Dia melanggar hukum sains lah uh, Jadi pecutan boleh kosong Jadi bila jisim darab pecutan kosong Maksudnya daya paduan pun akan jadi kosong jugalah uh, daya paduan akan jadi sifar juga. Jadi kamu kena cari uh, situasi yang mana objek tu uh, pecutan dia sifar. Barulah dia dalam keadaan keseimbangan. Okey kalau pecutan dia sifar. Jadi kalau A ni pecutan dia ada 9.1. Jadi maksudnya A ni lah jawapan dia. Objek yang bukan dalam keseimbangan. Okey. Okey kalau B sebuah kipas tergantung pegun nampak ayat dia tergantung pegun. So jadi bila tergantung pegun, pecutan dia dah dapat kosong. Jadi bila pecutan kosong, daya paduan pun kosong juga lah. Okey, sama juga dengan C. Sebiji mangga tergantung pegun. Okey. Okey, kalau D, sebuah motosikal menur menurut bukit dengan halaju seragam. Ah, kat sini kamu kena ingat bila halaju seragam, pecutan sama dengan kosong kan bila halaju seragam halaju dia contohlah dia turun bukit tu halaju dia lima meter per saat je ha, jadi sepanjang halaju seragam tu dia tak ada pecutan so bila tak ada pecutan uh, A sama dengan kosong so daya bersih pun sama dengan kosong newton jugalah ha, so B, C dengan D menunjukkan situasi tu dalam keadaan keseimbangan okay. ingat tu dia, dia punya tips dia kalau objek dalam keseimbangan bermaksud jumlah daya ataupun daya paduan pada objek tu sifar. Kemudian objek tu uh, kalau dia kalau dia tak bergerak so kita panggil dia lah Kalau objek tu bergerak pula, pecutan dia akan jadi kosong. Maksudnya halaju dia seragamlah. Ah uh, so senang kata daya dalam keseimbangan ni adalah daya paduan yang sama dengan kosong. Kalau daya paduan kita kira dapat nilai maksudnya bukan kosong bermaksud objek itu bukan dalam Keseimbangan Okay simple macam tu eh ha. Sebab tu kadang-kadang ada yang jawab D Kan ada yang jawab D sebab dia kata Sebuah motosikal meneruni kan ha. So sebenarnya dia Pecutan dia sifar sebab halaju seragam ha. Kita fikir dia bergerak Maksudnya dia bukan keseimbangan ha. Kena tengok juga kalau dia bergerak dengan pecutan Baru betul dia bukan dalam Keseimbangan okay. Kalau dia bergerak tetapi halaju dia seragam ha. Bermaksud dia dalam Keseimbangan Ah, ha, macam tu eh. So, okay nanti kalau ada soalan boleh terus tanya. Okay tak ada masalah. Okay dua puluh dua. Dua puluh dua ni dalam tajuk daya dan gerakan dua uh, aa subtopik kekenyalan eh yang terakhir sekali dalam subtopik daya dan gerakan dua. Okay. Yang pertama satu spring memanjang empat cm. Okay bila kita gantung sepuluh newton beban. Okay. Dua spring ni digunakan seperti raja untuk membawa uh, satu beban 30 Newton. Okey, Berapa pemanjangan setiap spring? Ha, kita nak cari pemanjangan setiap spring. Okey, Bila sampai soalan spring ni kelas, kamu kena ingat istilah pemanjangan ataupun memanjang ni. Uh, memanjang dekat sini maksudnya spring tu bertambah. Uh, maksudnya bukanlah kita gantung kita gantung 10 Newton dia punya panjang dia 4 cm total bukan ah 4 cm tu dia bertambah panjang katakanlah kalau spring asal tu kalau tak ada beban katakanlah panjang dia 10 cm okey kita tak gantung apa-apa dia dah ada panjang asal 10 cm so bila kita gantung 10 Newton total ah total panjang dia jadi 14 betul tak 10 tambah empat. Uh, Okey sebab apa, uh, ayat memanjang ni maksudnya spring tu bertambah bila kita gantung 10 Newton. Uh, dia bertambah 4 cm bila kita gantung 10 Newton. Jadi kalau kita gantung 5 Newton pemanjangan dia ataupun pertambahan panjang dia jadi 2 cm lah. Okey sebab dia akan jadi berkadar. Dia jadi nisbah lah. Uh, kalau 20 Newton dia memanjang 8 cm. Okey, uh, yang penting kena faham perkataan memanjang tu eh. Maksudnya dia bertambah 4 cm. Okey. Jadi untuk selesaikan soalan ni pertama kita kena cari dulu pemala, uh, pemala kepada spring ni. Okey, spring constant ataupun simbol dia adalah K eh. Jadi kita guna hukum hook. Okey, hook's law. F sama dengan KX. Jadi K sama dengan F bahagi X. Ha, uh, jadi F tu 10 Newton x tu adalah pemanjangan dia. So maksudnya spring tu bertambah, bertambah 4 cm. Jadi kita dapat apa? 2.5 Newton per cm. Ha. Maksudnya kat sini kekerasan spring yang kita gunakan dalam soalan ni adalah 2.5 Newton per cm. Maksudnya spring tu akan memanjang 1 cm bila kita gantung 2.5 Newton. Ha kita gantung 2.5 dia bertambah 1 cm. Kita tambah lagi 2.5, tambah lagi 1 cm. Okey, ha, itu maksud dia sebab kita nak cari dia punya pemala. Sebab pemala ni penting. Mana-mana spring, spring yang sama mempunyai pemala yang sama. Nilai K dia sama eh. Okey, so dah dapat dah pemala dia 2.5. Okey, sekarang kita tengok rajah 15. Okey, sekarang ni rajah 15, dua spring ni dipasang secara selari. Okey, sebelah-sebelah ni dipasang secara selari. Bila selari, konsep dia adalah beban yang dekat bawah ni dia akan bahagi mengikut bilangan spring tu. Uh, okay. So jadi 30 Newton. So ada dua spring selari dekat atas dia. So bahagi dua lah. So jadi spring kanan akan menanggung 15 Newton. Spring kiri akan menanggung 15 Newton juga. Okay. Sebab ada dua spring selari. Kalau ada tiga spring selari bermaksud 10, 10, 10. Okay. Faham yang tu? Uh. Kemudian kalau spring tu dipasang macam ni pula. Okey, katakanlah spring tu dipasang secara bersiri. Okey, ni spring pertama, ni spring kedua. Okey, beban tu dekat bawah ni 30 Newton juga, katakanlah kita ambil. Okey, bila spring dipasang secara bersiri macam ni, okey, konsep dia pula jadi macam ni. Okey, so kita dah nampak dekat sini, spring ni ada dua tingkat ataupun ada dua lapis. Okey, spring atas, spring bawah kan. Jadi konsep dia Setiap lapisan tu ataupun setiap setiap baris spring tu akan merasai beban yang sama dengan bawah. Jadi spring atas 30 Newton, spring bawah pun 30 Newton. Okey, nampak eh? Ha dia tak dia bukan lagi bahagi dua Ah ha, reason dia tak bahagi dua sebab spring tu dipasang secara bersiri. Ah ha, jadi kalau ada 3 spring pun setiap spring tu akan rasa 30 30 30. Ada 4 pun semua 30 30 30. Okay, ha, itu kamu kena ingatlah dia punya dia punya apa pembahagian daya tu eh. So beza sambungan secara bersiri yang warna hijau tu dengan rajah 15 tu adalah selari. Okey, faham eh yang tu? Ha, itu paling penting. Okey, jadi kita nak cari pemanjangan secara spring. Maksudnya kita nak cari nilai x lah. Ha, pemanjangan tu adalah nilai x dalam hukum hook. Okey, so 15 ni adalah dia punya f daya. Yang ni adalah k. Jadi kita pakai lagi sekali hukum hook F sama dengan K darab X. Okey jadi X sama dengan F per K. So jadi F kita 15, K kita adalah 2.5. So X kita dapat berapa? Dapat A, e, 6 cm. Okey ha, cuba kira 15 bagi 2.5. Okey so betul lah 6 cm. Okey ada tak nak tanya soalan 22 ni? Kalau nak tanya boleh tanya. Okey, boleh faham eh. Okey, ada soalan ni jap. Check aku nak buka jap. Okey, ah betul. Brandon eh. So, jawapan dia B. Okey. Ini yang lain boleh eh. Jo, uh, kenapa okay. dia 15-15 uh, saya 15, tak faham lah. 15-15 oh. ke kanan. Okay, Amir. Okay, 15-15 tu. Okay. ah uh, sebab spring tu dipasang secara selari. Ah, uh, Selari kan. Bila selari, jadi daya beban dekat bawah tu, dia akan bahagi mengikut bilangan spring. Okay. ah uh, kalau macam ni eh. Contoh kalau cikgu lukis. Okay, cikgu lukis macam ni. Kalau ada tiga spring. 1, 2, 3. Okay, so yang ni disambung pada satu beban 30 Newton. Okay, jadi kita tengok 30 Newton ni dibahagi kepada tiga spring lah. So jadi 10, 10, 10. Ha, beban 30 tu dia akan bahagi sama banyak. Ha, maksudnya satu spring tu dia punya Uh, beban yang dia tanggung dia adalah makin sikit lah bila bilangan spring makin banyak. Okey, spring yang selari tu makin banyak. Jadi beban yang dia tanggung tu makin sikit untuk satu spring tu. Uh, tapi kita total balik sama je 30. Okay, okay. Kalau cikgu buat macam ni pula eh. Okay, yang ni ada tiga spring. Okey, yang ni ada dua spring. Okey, yang ni beban dia 30. Kita ambil samalah dengan soalan. Okey. Bila kes macam ni, maksudnya ini kita katakan uh, bersiri pun ada, selari pun ada. Okey, so first step bila macam ni, kamu kena tengok ada berapa tingkat spring. Okey, kalau yang ni ada satu tingkat. Yang ni pun ada satu tingkat. Yang ni ada dua tingkat. Ha, kenapa dua tingkat? Sebab yang ni tingkat satu, ini tingkat dua. Kan tak kisahlah mana satu bawah dua ke kalau kita nak ikut macam bangunan boleh je. Bawah satu, atas dua. Tak ada masalah. Okay. So bawah tingkat satu, atas tingkat dua. Okay. Jadi uh, kita kena tengok dulu bilangan tingkat spring tu. Jadi bila bilangan tingkat spring ada dua, tiga ataupun berapa-berapa pun setiap tingkat tu akan sama daya dengan bawah. Jadi tingkat atas tiga puluh tingkat 1 pun 30 sebab bawah ni 30. Okey, sama juga dengan yang ni lah yang cikgu lukis, baru lukis warna biru ni. Okey, jadi warna biru ni ada dua tingkat. Okey, ni tingkat a uh, ni tingkat 1, yang ni tingkat 2. Okey, jadi beban 30 dekat bawah ni okey, setiap tingkat tu akan rasa 30 Newton. Ah, uh, tingkat 1 30 Newton, ah, uh, tingkat 2 30 Newton, uh, tingkat 1 pun 30 Newton. Okey, lepas tu baru kita kaji untuk setiap tingkat. Okey, tengok tingkat satu. Tingkat satu ada dua spring ni kan. Jadi, dua spring tu pula, tingkat satu tu ada dua spring. Dua-dua tu dipasang secara selari. Bila sedari beban 30 ni, dia akan bahagi dua lah. So, ini akan rasa 15. Yang ni akan menanggung 15 Newton. Okey. Ha, Okey, tengok tingkat dua. Tingkat dua, beban yang dia kena tanggung 30 Newton. So, dia ada tiga spring selari. Bila, bila tiga spring, dia bahagi tiga lah. Jadi, 10 sepuluh sepuluh. Ah, macam tu. Ha, jadi dia tingkat dua, satu spring akan tanggung sepuluh newton. Tingkat satu, satu spring akan tanggung lima belas newton. Boleh eh? Ha, macam tu lah. So kena tengok berapa level spring tu dulu. Lepas tu baru tengok setiap level tu sama ada ada uh, ada apa, satu spring ke dua spring ke tiga spring atau bilangan spring lah yang yang selari tu. Okay. Uh, kiranya rajah 15 ni kiranya satu tingkat lah. Satu tingkat jadi 30 Newton bahagi 2 Kan? Macam uh, tu Boleh Amir? Boleh ke? Uh, okay. Baik. Right. So itu 22 eh. Okay. Kita tengok 23. Okay. 23 ni uh, soalan tekanan. Okay. Bab tekanan. Uh, bab 2. Form 5. Okay. Uh, tekanan gas dalam tube Uh, bernilai 10 cm mercury. Okey, maksudnya kamu kena kenal dulu alat ni nama dia barometer. Okey, barometer ni tujuan dia mengukur tekanan atmosfera. Itu dia punya fungsi asal dia. Okey, so dalam barometer ni dah berisi gas. Okey, dah berisi gas. Gas tu nilai dia ataupun tekanan dia 10 cm mercury. Okay, jika tekanan atmosfera 76 cm mercury, berapa tinggi mercury X dalam tube tu? Okay, konsep dia, okay, tekanan atmosfera tu dia akan menekan dekat luar ni. Aa, jadi tekanan atmosfera tu adalah anak panah warna merah tu menekan mercury dalam bika tu dengan tekanan 76 cm mercury. Okey, jadi Mercury dekat dalam tiub kaca ni, dia akan naik setinggi 76 cm kalau dekat atas tu adalah ruang vakum. Dekat atas tu ruang vakum, dia akan naik X ni 76 cm. Ha, sebab tu, itu sahaja kekuatan atmosfera menolak Mercury tu. Okey, atmosfera menolak Mercury tu menyebabkan Mercury tu naik. 76 cm tapi disebabkan dekat bahagian atas tiub kaca tu ada gas yang mana gas tu tekanan dia 10 cm mercury so jadi X ni tak boleh lah naik sampai 76 sebab dah ada dah ada gas yang ke atas menghalang dia naik sampai 76 jadi X ni akan naik sampai 66 cm sahaja Okay macam mana kita 66 cm Okay P ATM sama dengan X tambah 10 Okey, PATM 76. Jadi X tambah 10. Jadi X sama dengan 66 lah. Okey, uh, so jawapan dia B. Okey, kiranya jumlah tekanan dekat dalam tiub kaca sama dengan tekanan atmosfera dekat luar. Tekanan atmosfera 76. Jadi tekanan dalam tiub kaca ni pun total mesti 76. Jadi 66 tambah 10 lah sebab dah ada gas. Aa, jadi kalau dekat ruang gas tu dah bertukar jadi ruang vacuum, kita tahu yang mana bila vacuum, okay, ruang vacuum maksudnya dia tiada tiada udara. Bila tiada udara bermaksud tiada tekanan. Sebab kita kena kita kena ingat tekanan udara ataupun tekanan gas disebabkan oleh pelanggaran molekul dengan dinding bekas. So bila kita tahu kawasan tu kawasan vacuum, jadi dalam dalam kawasan vacuum tak ada sebarang zarah-zarah gas. Jadi bila tak ada zarah gas, tekanan gas pun tak ada lah sebab tak ada apa yang berlanggar dengan dinding bekas. Okey, jadi kalau ruang vacuum, mercury ni boleh naik setinggi 76 cm. Aa, tapi ukuran dia macam tanda X lah eh. Daripada permukaan mercury dekat bika sampai uh, level mercury dekat dalam tiup kaca. Level dia punya meniscus dia. Okay level menis kerja eh 76. Kalau ruang atas tu vacuum. Kalau dalam ruang atas tu ada gas. Ha, so tengoklah berapa tekanan gas tu. So mercury tu boleh naik sampai. Sampai itulah baki yang. Atmosfera tu tol tolak tekanan gas tu. Okay. Ha, jadi kalau tekanan atmosfera tu katakanlah 70. Jadi X akan naik 70 lah. Kalau atas tu vacuum. Kan kalau atas tu uh, gas. Tekanan atmosfera katakanlah 70, tekanan gas 10, so X akan naik 60 je. Okey, ha, jadi ingat konsep dia. Tekanan atmosfera dekat luar sama dengan jumlah tekanan dekat dalam tiup kaca. Okey, ha. sebab tu dinamakan barometer ni alat mengukur tekanan atmosfera sebab panjang merkuri dekat dalam tiup kaca tu mewakili tekanan atmosfera dekat tempat tu. Okey. Uh, so kalau alat yang betul ataupun alat yang terbaik mesti ruang vacuum ni eh, dekat atas sekali tu. sebab kita senang kita dah tahu dah. Bila vacuum tu confirm lah tinggi mercury dalam tiup kaca tu mewakili tekanan atmosfera. Okay. Uh. So HG ni sebab kita menggunakan apa kita menggunakan cecair mercury ya. Eh. Itu menunjukkan HG tu lah. 76 tu tinggi dia. HG tu adalah kita pakai bahan mercury eh. Alright, tu 23 eh, barometer. Okey, 24. Okey, tekanan gas dalam sebuah bekas bertutup adalah disebabkan oleh molekul gas. Okey, baru kita bincang tadi. Okey, tekanan gas dalam bekas tertutup disebabkan molekul gas apa? Berlanggar dengan dinding bekas. Okey, ha, sebab kita tahu molekul gas ni bergerak rawak. So bila bergerak rawak ada kemungkinan molekul berlanggar dengan molekul dan juga molekul berlanggar dengan dinding bekas. Okey. Jadi tekanan gas hanya akan berlaku ataupun tekanan gas tu uh, akan di, uh, disebabkan oleh molekul berlanggar langgar dengan dinding bekas. Kalau molekul berlanggar dengan molekul tidak menghasilkan tekanan gas. Okey. Ha. Uh. So ingat itulah eh benda ni sebenarnya berdasarkan daripada teori kinetik gas. Okey, teori kinetik gas. Ha. Uh. Kalau kita tengok A tu memang betul lah teori gas lah. Bergerak secara rawak kan. Tapi dia nak tekanan gas tu disebabkan oleh apa. Ha. So, molekul ikut dengan dinding bekas. Okay. Dua puluh tujuh. Okay. Seorang budak di atas rakit. Okay. Jika berat budak dan rakit tu ialah seribu dua ratus newton. Berapa isi padu bahagian rakit yang uh, tenggelam. Uh, okay. So, bila dah ada gambar rajah macam ni kita tahu lah ini adalah prinsip Archimedes. Okey, prinsip Archimedes bab tekanan juga. Okey, pertama kamu kena faham konsep keapungan. Okey, konsep keapungan. Okey, yang ni kita kena tengok berdasarkan gambar rajah ataupun berdasarkan soalan tu bagi ayat macam mana. Okey, dalam darajah 17 ni dia bagi tahu bila kata rakit, rakit dia mestilah terapung kan. Mana ada rakit tenggelam macam kapal selam tu. Kan mana ada rakit yang jatuh sampai ke dasar sungai. Tak, rakit dia akan terapung lah. Dia akan sebahagian tenggelam, sebahagian lagi dekat luar kan. Ha, okay. Jadi konsep dia kita boleh ambil gambar rajah macam ni. Okay, kita akan ambil gambar rajah macam ni. So, uh, ini objek. Okey ni permukaan air. Okey ni katakanlah rakit tu lah. Okey. So bila macam ni maksudnya kita dapati rakit tu dia kita boleh katakan terendam sebahagian dalam air, sebahagian lagi dekat luar air kan. Okey bila macam tu daya yang ada pada rakit tu yang pertama ke bawah ni adalah berat dia. Yang ke atas ni adalah daya keapungan FB. Okey buoyant force. Okey buoyancy force ataupun daya keapungan. Okey, jadi kita tahu bila sesuatu objek terapung dekat atas air macam ni, jadi hubungan dia adalah daya keapungan sama dengan berat objek. Uh, daya keapungan seberat, sama dengan berat objek. Jadi dalam soalan ni dia bagi tahu jika berat, ayat dia dah mention dah, berat budak dan rakit 1200 bermaksud daya keapungan terhadap rakit dan budak ni pun adalah 1200. Okey. Kalau kita ambil contoh macam ni pula. Kita ambil contoh kalau uh, okay, kita ambil batu lah. Okay, ni permukaan air. Ini dasar sungai. Okay, kita ambil batu katakanlah batu tu let, kita letak mestilah tenggelam sampai ke dasar sungai. kan? Uh, atas ni permukaan air. Ni dasar sungai. Okay, jadi kenapa batu tu jatuh sampai ke bawah? Kenapa batu tu tak boleh terapung macam rakit? Okay. Pertama kita lukis dulu daya dia. Okay, yang pertama, berat batulah tarikan graviti ke bawah. Yang ke atas ada daya keapungan. Okay, batu ni ada daya keapungan. Tapi kenapa? Dia tak mampu terapung. Okay, dia tak mampu terapung sebab berat batu lebih besar daripada daya keapungan. Aa, okay, batu tu berat sangat. Jadi, daya keapungan dia tu tak mampu nak mengapungkan batu tu. Aa, daya keapungan daripada air tu tak mampu nak mengapungkan batu tu. That's why akhirnya batu tu tenggelam sebab berat dia lagi besar daripada daya keapungan pada batu tu. Okey ha, jadi kat sini kalau diberi berat batu katakanlah 500 Newton. So daya keapungan dia kuranglah daripada 500. Mungkin daya keapungan dia 100 ke 50 ke. Okey ha, sebab tu dia tenggelam sampai ke dasar. Okey ini nama dia konsep keapungan. So kamu kena tengok betul-betul yang -betul ni. Okey ha, so kalau untuk soalan rajah 17 ni kita pakai yang Belah kiri ni lah daya keapungan sama dengan berat okay. Jadi kat sini kita kena tengok Kadang-kadang tak semestinya objek yang berat tu Dia akan tenggelam sampai ke bawah contohnya kapal Kan kapal besar kan duduk apa berada dekat permukaan laut tak tenggelam pun uh, Sebab walaupun berat kapal tu besar Daya keapungan dia pun besar juga So sebab tu kapal tu terapung dekat uh, atas laut Okay. Ha, kita ambil batu. Batu kecil ataupun guli kan. Guli. Guli tu ringan je, ya. Cuba kita baling dekat air. Dia takkan tenggelam. Sebab apa? Sebab daya keapungan dia terlalu kecil. So berat dia yang besar. So guli tu tenggelam sampai ke dasar. So kalau kita nak banding guli dengan kapal. Kan jauh beza kan kapal ber, apa berjuta-juta tan dia punya berat dia. Guli berapa gram dia. Tapi guli yang tenggelam. Kapal tak tenggelam. Uh, sebab konsep keapungan tu bentuk kapal yang dibina tu menyebabkan Daya keapungan kapal tu besar kan So dia akan balance kan balik dengan berat kapal Kalau berat, ke, berat kapal tu 100,000 Newton Daya keapungan pun 100,000 Newton Okay uh, macam tu konsep eh Preset Archimedes sebab Daripada pengalaman cikgu Preset Archimedes ni antara yang susah nak faham lah uh, That's why kamu kena follow satu-satu Kena tengok situasi soalan tu Okay. Ha, tak boleh hafal satu je. Tak boleh hafal daya keapungan sama dengan berat kan. Ha. kena tengok juga situasi kalau untuk objek yang tenggelam sampai ke dasar bekas. Dasar bekas ke dasar laut ke dasar sungai. Jadi objek tu jatuh sampai ke bawah lah. Maksudnya berat objek lebih besar daripada daya keapungan objek tu. Okey. Jadi dah faham tu baru kamu hafal formula dia. Ha, formula daya keapungan adalah Fb sama dengan rho g v uh, rho g v kalau rho g h dia jadi tekanan cecair uh, rho g h tekanan cecair rho g v daya keapungan. okey jadi kita ambil soalan ni okey uh, dalam rho g v ni okey kamu kena ingat rho ni adalah ketumpatan cecair ataupun ketumpatan air uh, rho ni bukan ketumpatan objek yang tenggelam tu. Bukannya ketumpatan rakit, bukannya ketumpatan budak. Okey, dalam formula Rho GV ni. Rho ni ketumpatan air sebab daya keapungan tu datang daripada cecair. Okey, Rho tu. Okey, G macam biasalah, graviti 9.81. Okey, V ni. Okey, formula V ni bermaksud isi padu cecair tersesah. Okey, isi padu bendali tersesah ataupun isi padu cecair tersesah V tu. Okey. Bila rakit tu, sebahagian rakit dalam air, sebahagian rakit dekat atas air, V ni akan jadi isi padu rakit yang tenggelam tu. Uh, v ni adalah isi padu bahagian rakit tenggelam. Yang mana isi padu air tersesat daripada rakit tu pun sama dengan nilai V juga. Itu uh, maksudnya. Uh, so, sebenarnya so kita nak cari V lah soalan ni. Okay. So, gantikan saja. 1,200 Rho 1,000 Darab 9.81 Darab V. So carilah V. Okey, Sudah ada kan? 1200 bahagi 1000 darab 9.81. Okey, jadi dapat 0.122. Okey, so jawapan dia A lah. Okey, boleh faham eh? Ha. Okey, ha, ada hmm. orang dapat kan? Bila dia dah dapat. So tak apalah. Okey, yang, sure so yang lain pun faham lah eh. Ha. Sebab cikgu tak nak lari lajulah kan. Yang penting satu-satu soalan tu kamu faham. Okay. Right. Kita terus tengok soalan 26 eh. Okay. Okay. Okay 26 adalah prinsip pascal eh sebab dia kata satu jack hidrolik ringkas so prinsip pascal ha, terus ingat yang tu okey jack tersebut dapat mengangkat beban yang lebih berat dengan menggunakan daya yang sama dengan okey jadi dalam satu alat jack hidrolik ni yang menggunakan prinsip pascal perkara yang kamu kena ingat adalah tekanan seragam Uh, maksudnya tekanan yang ada dalam jack hidrolik tu adalah sama. Uh, dekat ombor kecil ke, dekat ombor besar ke, dekat dalam cecair hidrolik tu ke, tekanan dia sama. Kalau tekanan dekat X 1000 uh, pascal, dekat Y pun 1000 pascal juga. Uh, sebab dalam prinsip uh, pascal ni, tekanan dipindahkan secara seragam. Okay, ingat tu sebab uh, dari segi formula dia, F1 per A1 sama dengan F2 per A2. Uh, sebab kadang-kadang ada yang tersilap ingat dia punya apa daya dia sama. F1 sama F2 tak. F1 dengan F2 tak sama. Uh, sebab tujuan kita bina jack hidrolik ni ataupun prinsip pascal tu uh, dibuat sebenarnya untuk mengangkat satu beban yang berat dengan daya yang lebih kecil. Uh, kan? Maksudnya kalau beban tu besar, kita nak angkat beban tu katakanlah kalau beban tu 1000 Newton kan so kita nak angkat dia kita nak angkat dia guna tangan so mesti kita gunakan daya yang lagi besar kan katakanlah 1200 Newton kita nak angkat dia ha jadi kalau kita gunakan jack hidrolik ni kalau beban tu 1000 mungkin kita angkat kita tolak daya daripada omboh uh, X ni dengan mungkin 200 Newton je Ha, maksudnya kita tak perlukan daya yang banyak lah untuk mengangkat beban yang besar. Ha, itu kelebihan uh, jok hidrolik ni. Okay. yang kita panggil sebagai apa? pengganda daya. Okay. Force multiplier eh. dalam kutek tu dia macam tu. Force multiplier. itu eh, tujuan dicipta jok hidrolik ni. Okay. Jadi itu ya ingat eh. tekanan seragam maksudnya tekanan dekat X dengan Y dekat keseluruhan sistem tu sama. Okay. P1 sama dengan P2 pressure. Dia, eh. So F1 dengan F2 tak sama, A1 dengan A2 pun tak sama. Okay, dia mesti satu kecil satu besar. Okay, jadi sekarang ni kita nak angkat beban yang berat kan. So, jadi untuk jawapan dia apa? Kita tambahkan luas keratan rentas omboh Y. Aa, sebab dia punya nisbah dia mesti nampak ketara. Okay, uh, omboh yang kita nak letak beban tu mesti besar. Uh, omboh ni mesti besar ombuh tempat yang kita kenakan daya tu mesti kecil. Okey, ha, kalau terbalik maksudnya kita gunakan daya yang lagi banyaklah untuk angkat beban. So dia mesti yang kita tolak tu mesti yang uh, dia punya saiz dia kecil, saiz omboh dia kecil. Okey, yang kita nak angkat tu mesti saiz dia besar. So tambahkan y lah, tambahkan uh, apa luas keratan rentas y. Okey, ha, so yang kecil ni a1 yang besar ni A2 yang kita tolak ni F1 beban ni adalah F2 okey ha, macam tu eh prinsip pascal eh ha. so jawapan dia C okey 27 okey 27 dah masuk bab elektrik Uh, ha, okay, masuk pada cek kan. Okay, sebab kadang-kadang cikgu rasa ramai juga yang masih lagi kadang-kadang tak tak berminat ataupun tak faham lah dengan bab elektrik ni. Elektrik, elektromagnet, elektronik. So, tiga bab yang saling berkait antara satu sama lain. Okay, akhirnya kiranya bab ni lah yang menjadi menjadi teras dalam fizik form 5. Ha, uh, okay, yang menjadi teras. Sebab daya dan gerakan tekanan tu dia sebenarnya banyak relate dengan bab daya dan gerakan satu, haba semua. Ha, okay. Okay, uh, so ada dua mentol, filament tungsten P dan mentol penjimat tenaga Q. Okay, maksudnya mentol P ni diperbuat daripada filament tungsten. Mentol Q ni daripada mentol penjimat tenaga. Boleh katakan mentol LED lah. Okay, macam zaman sekarang kan, mentol LED. Okay, kedua-duanya berlabel 40 watt, 240 volt. Okay, walaupun bagaimanapun, Q lebih cerah berbanding P apabila kedua-duanya digunakan digunakan secara normal. Okey, apa kesimpulan yang kita boleh buat daripada keadaan ni? Okey, sekarang ni uh, Q ni cerah, P ni tak secerah Q bila kita on. Okey, bila dua-dua uh, mentol ni mempunyai label yang sama 40W 240V maksudnya penggunaan tenaga dia sama banyak. Ha, maksudnya mentol P menggunakan 40W tenaga elektrik Mental Q pun 40 watt tenaga elektrik. Uh, 240 volt tu dia punya voltan je lah. Uh, dia punya dia cucuk dekat soket. Sebab soket dekat rumah kita tu, soket yang kita cucuk uh, nak charge phone semua tu, voltan dia 240 volt. Okay. ah uh, so, kita fokus kepada 40 watt tu je. Okay. Kita fokus kepada 40 watt. Okay. So, uh, maksudnya penggunaan tenaga dia sama. Uh, kalau nak kata bil bil yang kita bayar, dua-dua mentol ni bil dia sama banyaklah sebab dia gunakan 40 W 40 W kan kuasa dia sama banyak. Okey. Tapi kenapa dia kata Q lebih cerah? Okey maksudnya Q lebih cerah ni adalah 40 W tu adalah kuasa elektrik. Uh, kuasa elektrik kita tahu bila kita hidupkan mentol mentol menyala akan menghasilkan cahaya dan juga haba. Ha, jadi maksudnya mentol Q ni dia dia punya kuasa elektrik yang bertukar menjadi cahaya tu lebih banyak. Uh, ha, so katakanlah uh, 30 watt jadi cahaya. 10 watt dia jadi haba. Okay, kalau mentol P mungkin 20 watt dia cahaya. 20 watt lagi haba. Ni contohlah cikgu bagi kan. Ha, contoh. Kenapa uh, mental Q lagi terang sebab kuasa daripada elektrik yang bertukar jadi cahaya tu lebih banyak. Kan 30 watt cahaya berbanding 20 watt cahaya. So for sure lah 30 watt tu lagi terang. Ha, okay. So jadi maksudnya kat sini kesimpulan kita boleh buat adalah dari segi kecekapan. Ha, maksudnya mentol Q ni mempunyai kecekapan yang lebih besar. Okey, kecekapan ni maksudnya keupayaan sesuatu alat tu mengeluarkan tenaga yang berguna. Kalau kita tengok dari segi mentol. Mentol kita nak guna apa sebenarnya? Kita nak guna cahaya kan? Kita tak nak haba. Uh, haba ni kita namakan pembaziran. Okey, pembaziran ni haba. Sebab kita nak mentol, mentol function dia cahaya lah. Uh, so, kalau lagi banyak cahaya yang keluar berbanding haba, maksudnya kecekapan mentol tu adalah tinggi uh, mentol P ni kecekapan dia rendah lah kan sebab dia uh, pengguna apa cahaya dengan haba dia sama banyak uh, total samalah 20, 20, 40, 30 tambah 10 tetap 40 juga ok uh, so dari segi kecekapan, kecekapan tu nisbah penggunaan tenaga kepada penggunaan tenaga yang keluar kepada tenaga yang masuk ok uh, kalau kita nak kira dekat sini yang ni 30 per 40 darab 100. Kalau mentol P, 20 per 40 darab 100. Kalau kita nak kira kecekapan dia. So ni kita dapat 50%. Kan? Uh, kalau mentol Q, 3 bahagi 4 darab 100. 70. 75%. Uh, so mentol Q lagi bagus lah. Sebab peratusan kecekapan ni lagi tinggi daripada mentol P. Okey, ha so kat sini kamu kena faham konsep kecekapan tu. Kalau kita nak kira tenaga yang masuk dengan tenaga yang keluar, jawapan dia sama sebab masuk 40, keluar pun 40. Ah ha, kan, benda ni berdasarkan prinsip keabadian tenaga. Okey, tenaga tidak boleh dicipta di, ataupun dimusnahkan tetapi tenaga boleh bertukar dari satu bentuk ke bentuk yang lain. So masuk sebagai tenaga elektrik, keluar sebagai tenaga cahaya tambah tenaga haba. Okey, ha cuma yang kecekapan tu dikira berdasarkan uh, tenaga ataupun kuasa yang berguna berdasarkan sesuatu alat tu. Uh, biasanya kalau tenaga haba ni adalah pembaziran lah. Kalau boleh kita nak kurangkan haba tu lagi lagi sikit tenaga haba yang keluar dalam alat-alat elektrik tu lagi bagus. Uh, kecuali alat-alat yang memang perlukan haba lah contohnya periuk nasi, uh, pengering rambut, okay. uh, streka, itu memang haba dia penting lah. Selain pada itulah macam alat-alat macam lampu lah, lampu, transformer. Okey, semuanya tenaga haba tu dikira sebagai pembaziran eh. So itulah kecekapan. Okey, uh, alright. Okey, okay, 28. So daripada C. Okey, 28 soalan pengiraan. Okey. Apabila switch dihidupkan, arus mengalir dalam litar sebuah papan iklan elektronik ialah 3 darat 10 kuasa negatif 5 ampere. Berapa bilangan elektron yang mengalir dalam litar itu semasa suis dihidupkan selama 2 jam. Ha uh, okey soalan nak bilangan elektron. Okey ni arus masa 2 jam. Okey kat sini kamu kena kenal simbol eh okey. Ah 5 ampere ini adalah I. Okey kita nak cari bilangan elektron. Bilangan elektron adalah N, 2 jam ni adalah T eh time. Okay. So diberi charge untuk setiap elektron adalah 1.6 darab 10 kuasa 19 coulomb. So ini adalah E. Eh, e kecil. Jadi formula yang kamu kena ingat adalah Q sama dengan NE lagi satu Q sama dengan IT. Uh, okay. Q sama dengan IT ni ada dalam buku teks. Q sama dengan NE ni dia ada bagi dekat ruang kecil dia dalam buku teks tu. So. Ha, dekat bahagian info macam tu lah dekat tepi-tepi tu kan ha, kamu akan jumpa formula ni Okay so jadi untuk uh, untuk soalan ni ok jadi kamu samakan je lah okay, kamu samakan sahaja NE sama dengan IT so jadi N sama dengan I darab T bahagi E Okay ha, gantikan saja. Okey, cuma kena ingatlah semua unit dalam ni mesti SI. Okey, kalau arus dalam ampere, okey tak ada masalah. Ah uh, darab 10 negatif -5 tu tak ada tukar. Okey, T ni je kamu kena tukar 2 jam kena tukar kepada saat. Ah uh, ingat tu penukaran tu kena hati-hati. 3 darab 10 negatif 5 darab dengan 2 jam. 2 darab 60 darab 60. Kalau kamu buat 2 darab 60 dia, dia jadi 2 minit. Okey, 2 darab 60 darab 60 baru jadi 2 jam. Okey, 2 jam darab 60 minit darab 60 saat eh. Okey, bahagi dengan E. E ni adalah cas untuk satu elektron. Iaitu nilai E ni adalah nilai yang tetap. Okey, dia pemalar, dia constant. 1.6 darab 10 kuasa negatif 19. Okey, so kira je. Okey, 3 darat 10 darat 5, darab 2 darat 60, darat 60 bahagi 1.6 10 negatif 19. Okey. So kita akan dapat C jawapan dia. Okey. 1.35 darab 10 kuasa negatif 18. Okey, maksudnya dalam masa 2 jam tu, elektron mengalir dekat Uh, papan iklan tu sebanyak 1.35 darab 10 kuasa 18 elektron. So banyak tak banyak kamu tengoklah kan kuasa 18. So sangat banyaklah. Okey, sebab elektron ni kan dia kecil kan. Ha so bila elektron tu mengalir bermaksud baru arus mengalir, okey. Macam tu. Right. 28. Okey, 29. Okey, satu litar di mana sel itu mempunyai rintangan dalam. Okey, rintangan dalam. Okey, apa perubahan bacaan emitter dan voltmeter apabila rintangan rheostat dikurangkan? Okey, rintangan rheostat dikurangkan. Okey. Jadi dekat sini, kalau kamu tengok ini adalah soalan dalam tajuk daya gerak elektrik. Okey, DGE sebab ada ni, ada E kecil dengan R, E besar dengan R kecil ni. I besar tu DGE, R kecil tu rintangan dalam bateri eh. Okey, emitter, voltmeter, rheostat. Alright. Jadi kat sini kita terus pergi kepala nilai rintangan rheostat uh, rheostat ni adalah R besar. Okey, R kecil tu rintangan dalam bateri, R besar ni adalah rintangan dekat keseluruhan litar tu. Okey, jadi bila kita kurangkan rheostat, kita kurangkan nilai rheostat bermaksud arus dapat mengalir dengan banyak. Ha, maksudnya arus yang lalu dekat litar ni jadi banyak sebab rheostat ni mengurangkan rintangan. Ha, kamu bayangkan rheostat ni dia macam rock lah. Dia penghalang. Jadi bila bila banyak rintangan, banyak rock block jadi orang susah lalu. Arus susah nak lalu. Ha, bila rintangan tu dikurangkan, rock block dikurangkan jadi orang banyak lalu. Ha, orang boleh lalu dengan mudah lah. Okay. Arus pun boleh lalu dengan mudah. Eh, kalau kamu nak bukti dalam formula, guna hukum ohm. Um. V sama dengan I darab R. I sama dengan V bahagi R. Ha, so, bila kita tingkatkan rintangan bermaksud arus akan jadi lebih kecil. Ha, sebab I dengan R ni kita boleh katakan hubungan dia berkadar songsang. Okay, inversely proportional. jadi, bila kita kurang... Bila kita kurangkan rheostat, okay. Bila kita kurangkan rheostat bermaksud arus akan bertambah lah Berkadar sungsang Okay ha, bila rheostat dikurangkan arus akan bertambah Jadi kita pilih bacaan arus bertambah maksudnya bacaan emitter bertambah lah ha, kan So C dengan D confirm salah lah Okay boleh eh Alright kemudian jawapan kita sama ada A atau B je Okay so kita tengok pula pada voltmeter Okay voltmeter kita lihat voltmeter ni dia selari dengan rheostat Okey, nampak ya? Eh? Voltmeter selari dengan rheostat. Maksudnya, kalau kita letak satu lagi voltmeter dekat sini. Katakanlah ni V1, yang ni V2 kan. Okey, kita akan dapati V1 sama dengan V2. Bacaan voltmeter 1 sama dengan bacaan voltmeter 2. Sebab voltmeter tu dalam keadaan selari dengan rheostat. Okey, boleh eh? Ha, Jadi... V1 dengan V2 akan sama. Haa, okey. Jadi, aa, uh, untuk bacaan V2 pula, kita masih lagi guna hukum ohm. Okey, V sama dengan I darab R. Jadi, bila, okey, so bila R, ber, uh, R berkurang, okey, R berkurang, V pun akan berkurang lah kat sini. Okey, so bila rintangan berkurang, uh, voltmeter pun akan berkurang. So jawapan dia adalah bola. Okay, ha macam tu je. Ha. Kena ingat hubungan antara arus dan rintangan. Arus bertambah, rintangan berkurang. Okay, ha macam tu. Okey, 29 eh. So B jawapan dia. Okay, tiga puluh. Okay, tiga puluh. Alright, so tiga puluh ni adalah soalan elektromagnet. Okay, soalan elektromagnet. Okay, solenoid disambung pada sebuah galvanometer dan satu magnet bar berada dalam solenoid itu. Okay, tindakan mana menyebabkan tiada pesongan pada penunjuk galvanometer. Tiada pesongan bermaksud dekat sini, kita nak cari perbuatan yang menyebabkan arus aruhan tidak mengalir. Ha, sebab jarum galvanometer ni dia akan terpesong bila ada arus mengalir. Ha, kalau arus tak mengalir, jarum tu kekal dekat tengah. Ha, sebab galvanometer, jarum dia kalau kosong dia dekat tengah-tengah. Macam buku 12 tu. Okey, kalau ammeter dengan voltmeter. Okey, ammeter dengan voltmeter kosong dia dekat sini. 0246 2, 4, 6 kan emitter dengan voltmeter kosong dia belah kiri tapi kalau galvanometer kosong dia dekat tengah-tengah jarum macam pukul 12 tu kan eh? ingat tu jadi uh, galvanometer ni dia boleh mengesan arah pengaliran arus arus mengalir ke kiri ke arus mengalir ke kanan ke dia boleh kesan dia punya berdasarkan persoalan jarum tu ha, tapi kalau emitter emitter just nak tahu dia nilai arus tu berapa 1 ampere ke 2 ampere Okey, itu beza galvanometer dengan ammeter eh. Okey, jadi kita nak cari yang tiada pesongan. Maksudnya arus aruhan tak terhasil pun dalam solenoid ni. Okey, solenoid itu adalah macam lingkaran spring tu eh. NUS ni adalah magnet kekal. Okey, magnet bar Okey, jadi yang mana tidak tidak menghasilkan uh, tidak menunjukkan pemesongan. Okey, magnet ditolak dengan perlahan ke dalam solenoid. Okey, bila magnet ditolak perlahan dalam solenoid maksudnya ada pemotongan flux magnet. So bila ada pemotongan, arus aruhan ada mengalir, jarum akan terpesong. So ini akan terpesong lah. Ha. Okey, tarik magnet menjauhi solenoid. Maksudnya magnet tu duduk dekat solenoid, so kita tarik menjauhi. So itu pun ada pemesongan. Eh, sebab fluk magnet daripada magnet kekal tu akan di, diganggu ataupun dipotong oleh liditan solenoid. Eh. Okey, menggerakkan magnet dan solenoid dalam arah berlawanan. Ah, maksudnya macam ni. Solenoid ni bergerak ke arah alah Okey, kalau cek lukis yang barulah. Okey, ni magnet bar. Okey, ini solenoid. Okey, digerak dalam arah berlawanan. So, maksudnya macam ni. So, uh, magnet bar gerak ke solenoid, solenoid gerak ke magnet bar. Uh, maksudnya, dua-dua gerak dalam arah berlawanan. Okey, tak kisahlah. Dia mendekati ataupun menjauhi. Janji, kalau ada pergerakan dalam arah berlawanan, so, flux magnet juga akan dipotong oleh solenoid. So, arus aruhan akan mengalir. Okey. Uh, Okey, so jawapan dia of course lah D. Kenapa? Sebab Gerakkan magnet dan solenoid dalam arah yang sama. Okey, arah yang sama pada laju yang sama. Okey, gambar rajah dia contoh macam ni. Okey, kita gerakkan, kita ambil lah magnet, kita gerakkan ke kanan. Solenoid pun gerak ke kanan. Laju dia sama. Yang ni 2 meter per saat. Yang ni pun 2 meter per saat. Ha, jadi kita gerakkan dua-dua pada arah dan laju yang sama. Jadi ibaratnya macam antara dua Antara dua objek tu magnet dengan solenoid tu ibaratnya tak ada pergerakan lah sebab dua-dua bergerak pada arah sama dengan laju yang sama. Faham tak? So dia tak ada pemotongan. Ha, jadi magnet dengan solenoid tu tak ada pemotongan. So arus-aruhan tidak terpesong. Okay, ha, jadi benda macam ni pun pernah keluar eh. soalan dia bagi dalam bentuk arah dan kelajuan. Kadang-kadang dia pilihan, pilihan jawapan A, B, C, D tu dia bagi gambar rajah. Dia kata pilih mana satu arus aruhan yang terbesar. macam uh, Maksudnya pilih magnitude arus aruhan yang terbesar berdasarkan gambar rajah. So ada yang dia buat, dua-dua tak bergerak. Ada yang dua-dua bergerak, ada satu bergerak, satu tak bergerak. Jadi kamu kena cari arus aruhan yang terbesar adalah magnet tu bergerak dalam arah bertentangan kemudian dia punya kelajuan dia besar. Uh, kan? itulah. So kalau macam ni, dua-dua pada arah yang sama dengan laju yang sama maksudnya tiada pemesongan. Jadi tak ada arus Ah arus aruhan tak mengalir. Okey, bila bila bercakap tentang galvanometer, arus aruhan kan, pemotongan flat magnet ni kamu ingat konsep dinamo. Dinamo basikal okay, dan membersihkan. Jadi kita nak bagi lampu basikal tu menyala, kita kena teruskan mengayuh. Kan kita kena terus mengayuh, mengayuh kan. Barulah lampu tu menyala je. Kalau kita berhenti, lampu tu pun padam. Ah, ha, maksudnya lampu dynamo basikal tu padam kerana tiada pemotongan flat magnet. Jadi arus aruan tak terhasil bila kita berhenti. So kena keep on moving lah. Kena sentiasa bergerak. Okay, dynamo. Okay, so tu soalan 30. Okey, tiga puluh satu. Okey, transformer. Okey, mana antara langkah berikut digunakan untuk meningkatkan lagi kecekapan transformer. Okey, kita ada bincang tadi kecekapan dalam uh, mentol. Okey, konsep dia sama dia dengan walaupun transformer. Okey, kita kena pastikan uh, kuasa yang masuk dekat transformer tu Okey, yang keluar daripada transformer dia adalah banyak. Ha, maksudnya tenaga yang keluar dekat transformer tu adalah tenaga berguna. Okey, yang mana yang keluar tu mesti tak jauh beza dengan yang masuk. Ha, dia tak, maksudnya yang keluar tak akan lebih daripada yang masuk. Katalah yang masuk tu seribu watt. Yang keluar seribu ratus. Tu tak boleh lah. Dia dah, dia dah melanggar hukum prinsip kat banyak tenaga. Kalau masuk seribu, keluar lapan ha, ratus. Itu kira okey lah. Okey, masuk 1000 keluar 900. Ah ha, itu pun lagi okey. Ha, jadi dia yang yang meningkatkan kecekapan ni adalah kuasa ataupun tenaga yang keluar daripada alat tu yang berguna. Ha, kalau dia keluar tu jadi tenaga haba kan. So tenaga haba tu kita kira sebagai pembaziran. Okey. Alright. So cakap tentang transformer ni, um, kamu kena ingat beberapa perkara lah kalau nak nak cerita tu agak panjang. So yang agak popular adalah arus pusar. Okey, arus pusar. Okey, sebab arus pusar ni adalah arus yang berlaku pada teras besi tu. Teras besi yang ada dalam transformer. Sebab kita tahu dalam transformer ada teras besi, kemudian kita ada gegelung primer dengan gegelung sekunder jadi arus pusar tu berlaku dalam teras besi. So menyebabkan teras besi tu jadi panas. Okey. jadi cara nak mengatasi arus pusar ni ataupun nak mengurangkan arus pusar pada transformer adalah gunakan teras besi berlamina. Okey, so dapatlah jawapan dia D. Okey, teras besi berlamina. Okay. okey. Okey, kalau kamu nak bayangkan teras besi berlamina tu macam mana kan? Kamu bayangkan uh, kepingan cheese. Okay, kalau kamu beli cheese yang slice tu kan Cheese yang apa dalam kan ada balutan plastik kan Ada 10 keping ke 12 keping aa. Macam itulah teras besi berlamina Maksudnya kepingan besi tu Dia potong nipis-nipis Kemudian antara kepingan besi dengan kepingan besi tu Dia lekatkan dengan gam penebat ha, Kini setiap kepingan besi tu Dia tak sentuh kepingan besi yang lain Sebab ada gam penebat dekat tengah-tengah Ha, itu ibaratnya berlamina lah. Okey berlamina. Maksudnya kepingan besi dengan besi tu tak sentuh. Okey macam cheese lah. Cheese kepingan pertama dengan kedua tak sentuh kan. Sebab ada plastik tu kan. Ha, macam itulah konsep dia. Kalau kamu nak bayangkan. Okey teras besi berlamina. Sebab kalau besi tu sentuh. Menyebabkan arus pusar mudah terbentuk dalam besi, dalam besi tu. Jadi teras besi tu jadi panas. So bila pun panas dia akan jadi pembaziran dalam bentuk tenaga haba. So transformer tu jadi panas so kecekapan dia akan menurun lah Okey, kecekapan dia akan menurun. So kita nak kurangkan uh, pemanasan trans, uh, transformer tu, mengurangkan arus pusar dengan cara guna teras besi berlamina. Okey. Kita tengok kenapa A eh, tak betul, menggunakan wayar nipis. Okey. Bila guna wayar nipis, okey, rintangan wayar akan bertambah. Uh, rintangan wayar gegelung Gegelung primer dengan sekunder tu ada wayar kan Bila pakai wayar yang nipis rintangan bertambah So bila rintangan bertambah Maksudnya haba pun akan bertambah uh, Sebab bila rintangan uh, dalam wayar tu besar Jadi wayar tu mudah jadi panas So bila panas mengurangkan kecerapan So tak sesuai Jadi kita kena pakai wayar yang lebih tebal So bila wayar tebal Rintangan dia jadi lebih kecil. So harus mengalir dengan mudah. So haba dapat dikurangkan lah. Okay. Right. Yang ke uh, B eh. Menggunakan teras besi pejal. Okay. Teras besi pejal sol, solid iron core. Okay. Teras besi pejal ni dia macam keluli lah. Uh, dia sama macam C tu. Teras besi pejal dengan keluli ni dia menyebabkan. Uh, masalah hysteresis. Ah, okay, hysteresis. Ini dalam buku teks ada kan, eh, tulis kalau kamu buka tajuk transformer ada perkataan hysteresis. Hysteresis ni berlaku bila uh, transformer tu dia dimagnetkan dan dinyah magnet secara berterusan. Okey, kenapa transformer tu dimagnetkan dinyah magnet? Kerana transformer menggunakan arus ulang-alik kan arus ulang alik dia punya arah dia sentiasa bertukar-tukar arah yang yang mengalir dalam gegelong primer tu jadi bila arus ulang alik mengalir dalam gegelong primer teras besi tu akan dimagnetkan dan dinyah magnet secara berterusan jadi bila magnet teras besi tu dia dimagnetkan lepas tu kuasa magnet dia hilang lepas tu jadi magnet balik hilang jadi magnet balik so menyebabkan benda tu dipanggil sebagai histeresis histeresis ni pun akan menyebabkan teras besi tu jadi panas So, bila besi panas, dia akan menurunkan kecekapan. Jadi, nak mengurangkan histerisis, gunakan teras besi lembut. Okey, ha, guna teras besi lembut. Jadi, teras besi becal tak sesuai, teras keluli pun, teras besi keluli pun tak sesuai. Okey, ha, so itulah cara kecekapan transformer. Eh. Kena ingat dia punya uh, punca dan cara mengatasi. So, antara yang popular yang tadilah. Punca ni arus pusar, cara mengatasi dia guna teras besi belamina okey cakap pasal arus pusar ni walaupun kita cakap arus pusar ni benda yang tak bagus kita tak nak dalam transformer kan transformer kita jadi panas akan mengurangkan transformer punya kecekapan tapi ada juga alat yang menggunakan arus pusar sebagai dia punya fungsi utama je. yang ni pun ada dalam buku teks okey alat tu kita panggil sebagai dapur aruhan dapur aruhan. Induction cooker. Okey, ha, rasa mungkin kat rumah kamu mungkin ada juga induction cooker ni yang orang kata periuk apa dapur elektrik lah. Senang cakap kan dapur elektrik. So dapur elektrik kita letak je kuali. Kuali tu mesti kuali besi lah. Kuali yang, yang tu kalau kuali biasa dia tak nak dia ada kuali khas untuk dapur aruhan induction cooker kan. So jadi arus aruhan ni kita tahu arus aruhan ni dia menyebabkan logam tu jadi panas. Kalau dalam transformer arus aru, uh, arus pusar ni menyebabkan teras besi jadi panas. Sama juga dengan dapur aruhan. Dekat dapur aruhan arus pusar ni menyebabkan kuali tu jadi panas. Tapi kita memang nak macam tu sebab itulah fungsi itulah fungsi dapur kan nak nak memanaskan makanan, nak masak makanan, kita nak haba tu. Uh, jadi kat sini kamu ingat arus okay, arus pusar ni dia memanaskan uh, teras besi, memanaskan periuk periuk besi lah dalam dapur aruhan tapi ada satu tempat dia tak berguna, ada satu tempat dia berguna so persamaan dia, dia menyebabkan logam jadi panas ha, eh, duit arus pusar, okay. so kena ingatlah dalam transformer arus pusar tak bagus dalam dapur aruhan arus pusar bagus okay. ha. right, so kita masuk soalan 32 Okey, arus ulang alik diguna dalam penghantaran tenaga elektrik kerana K. Okay arus ulang alik eh. Okey kamu kena ingat uh, sejarah penciptaan elektrik ni adalah mula-mula manusia mencipta arus terus. Okey direct current. Contoh arus terus yang uh, sumbernya datang daripada sel kering. Daripada bateri. Itulah arus terus. Okey direct current. Tapi masalah arus terus ni bila kita nak hantar voltan tu dekat tempat lain. Contohlah kita stesen jana kuasa dekat satu tempat. So kita nak hantar dekat negeri lain ataupun daerah lain. So bila kita hantar menggunakan arus terus, ok banyak pembaziran berlaku dalam penghantaran tu. Ha, sebab kelemahan arus terus ni kita tak boleh nak injak naik dan injak turun. Ha, jadi sebab itulah manusia cipta arus ulang-alik. Sebab arus ulang-alik ni boleh diinjak naik dan injak turun dengan mudah menggunakan transformer. Ha, jadi arus terus Okey, arus terus tidak boleh digunakan pada transformer. Maksudnya transformer tu tak dapat berfungsi bila kita sambungkan arus terus. Sebab tak ada perubahan medan magnet pada teras besi tu. Ha, sebab arus sulan alik dia yang menyebabkan perubahan medan magnet pada teras besi tu. Okey, ha, sebab itu yang kita nak untuk apa? Untuk mengaruh gegelung sekunder itu dalam transformer kan. Jadi arus sulan alik kita guna sebab arus sulan alik ni mudah diinjak naik dan injak turun. Okey. Bila kata injak dan injak turun tu adalah voltan. Okay, voltan dia mudah dinaikkan dan diturunkan. Uh, okay, so that's why B jawapan dia. Okay, frekuensi mudah diubah tak? Frekuensi dia biasanya 50 Hz lah. Okay, uh, so voltan lah. Okay, bila voltan diinjak naik dan injak turun, soalnya arus pun boleh berubah juga. Okay, hubungan dia kamu ingat formula ni ya. Eh? P sama dengan IV. Jadi I sama dengan P bahagi V So bila kita injak naik Yang naik voltan So yang turun adalah arus ha, Sebab I dengan V ni Berkadar songsang ha, Jadi kamu ingat yang ni lah Untuk transformer I sama dengan IV okay, Kalau tajuk elektrik yang biasa tu Kamu ingat V sama dengan IR Hukum Ohm okay, ha, Jadi bila sesuatu Voltan tu diinjak naik Voltan dia akan naik Manakala arus dia akan turun. Sebab ramai yang salah faham ingat bila kita injak naik voltan naik, arus pun naik salah. Okey, dia tak boleh berkandang sang Okey, voltan diinjak naik, arus akan turun. Okey, ha. Okey, so 33 eh. 33 ni adalah alat cathode ray oscilloscope. Okey, OSK, oscilloscope sinar katod. Yang mana alat ni kamu guna dalam tajuk rectifikasi. Okey, yang mana kamu nak tukarkan arus ulang-alik kepada arus terus. Okey. Soalan dia bahagian mana menukarkan tenaga kinetik, okey, alur elektron kepada tenaga cahaya. Okey, maksudnya uh, alur elektron tu yang garisan putus-putus tu, arus elektron ni dia akan bertukar jadi cahaya bila dia berlanggar dengan skrin berdendaflow. Okey, dia bertukar dengan skrin berdendaflow. Okey, uh, so jawapan dia D lah. Okay, sebab D tu adalah skrin berpindah Skrin berpindah ni ada bahan kimia dekat kat situ. Salutan ada chemical compound kat situ. Jadi bila elektron tu terkena pada chemical compound tu, dia akan uh, keluarkan cahaya warna hijau. Eh, kalau kamu tengok video ni on YouTube, kamu taik dia. Cathode uh, ray oscilloscope ataupun Maltese cross tube. Okay, eksperimen palang Maltese. So bila dihidupkan voltan uh, VLT tu sinar katod akan keluar. Bila sinar katod tu terkena skrin dia akan jadi warna hijau. Okay uh, sebab skrin berpanda ni biasanya dia warna putih. Okay skrin tu warna putih bila terkena sinar katod dia jadi warna hijau. Okay so D lah jawapan dia. Okay sebab kalau ikutkan uh, bahagian dekat dalam OSK ni dah tak ada dah dalam silibus KSSM uh, Just syllabus KBSM dulu je ada bahagian dalam OSK ni So mungkin yang ni ter, termasuklah termasuk lah soalan dekat dalam ni kan Tapi saya rasa SPM dah tak akan keluar dah bentuk bahagian dalaman OSK tu Okay uh, so mungkin kamu buat latihan kat sekolah mungkin ada lah Keluar kan sebab soalan tu mungkin soalan lama KBSM eh? Tapi tak apalah ambil tahu juga eh sikit-sikit Okey, 34. Okey, uh, yang mana menunjukkan susunan diod pincang ke depan? Diod pincang ke depan. Uh, Okey, cakap pasal diod ni, diajak elektronik lah. Okey, uh, diod ni adalah komponen elekt elektronik yang mempunyai dua terminal. Okey, yang mana dia membenarkan arus mengalir dalam satu arah. Ibaratnya diod ni seperti injap. Okey, injap waven. Kan? Injak boleh, boleh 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 lai. Cecai uh, cecair boleh lalu dekat satu laluan dia. Cecair nak patah balik tak boleh. And itu nama dia injap contohnya dalam jantung kita kan. Right. So jadi kat sini kamu kena ingat arus akan mengalir ikut simbol diod ni. Ha, diod ni kalau arrow dia ke kanan so dia mengalir macam ni lah. Ha, arus boleh mengalir ke sini. Ha, ni arus boleh mengalir. Kalau arus daripada sini tak boleh. Ha, tengok triangle dekat dalam diod tu. Okey. Uh, jadi nak tahu arus boleh mengalir tak mengalir kena tengok ni lah dia punya susunan lita ni positif negatif. Uh, jadi arus akan keluar daripada positif. Keluar daripada positif. Okey arus lalu kat sini. Tak boleh lah. Kan sebab simbol triangle tu ke kanan. Arus masuk daripada kanan. Tak boleh lah. Ini kita panggil pincang songsang. Uh, Okey, arus boleh mengalir bila sambungan ni pincang ke depan eh. So kita buat pula C, positif, negatif. Jadi arus keluar daripada positif. Okey, ni pun sama juga. Tak boleh mengalir pincang sosial. Okey. Okey, kalau B pula. B, positif, negatif. Jadi arus keluar daripada positif. Uh, kalau macam ni, arus boleh mengalir lah. Okey, bila arus boleh mengalir dan dapat masuk ke negatif. Okey, kamu kena ingat arus keluar daripada positif, dapat masuk ke negatif, barulah kita panggil lita tu lengkap. Barulah kita panggil lita tu lengkap. Kadang-kadang dia dapat lalu kat diode tapi tiba-tiba ada switch dia terbuka. Kan, uh, switch dia terbuka. So, bila switch terbuka, arus dapat lalu jugalah. So, mentol tak menyala juga. Okey, uh, so dalam gambar rajah ni dia tak bagilah switch kan. Uh, tapi kadang-kadang ada soalan macam tu sebab kita kadang kita tengok dia kalau arus tu boleh lalu kita terus ingat dia dia dah menyala Dan kita tengok mesti arus tu berjaya masuk ke negatif keluar daripada positif dan masuk ke negatif dengan berjaya barulah lita tu lengkap so mentol dia menyala so bila mentol menyala kita panggil sambungan ni pincang depan ataupun pincang ke depan so depan dia B lah Okay, kalau D ni masalahnya ni adalah susunan ni. Kan ni negatif, positif, positif, negatif. Ha. Sambungan bateri yang salah. So memang tak menyala lah. Okay. 35. Alright. Ini antara tajuk yang ramai yang tak suka lah. Okay. Iaitu transistor. Ha. Okay. Sebab cikgu pun dulu ambil masa lah untuk faham tajuk ni. Okay. Masa nak ajar student dulu. Okay. Uh, transistor ni dia sebenarnya adik-beradik dengan diode. Okey, kenapa ada beradik sebab transistor dengan diode ni dia perbuat daripada semiconductor. Ah, uh, kiranya -kira dia berasal daripada bahan yang samalah, bahan mentah yang sama. Beza dia transistor ada dua terminal uh, sorry, transistor ada tiga terminal, diode ada dua terminal. Ah, uh, diode ada dua kaki, transistor ada tiga kaki. Sebab so, tu nama dia TR, TR tu daripada triple. Triple tiga kan, diode die. Dai maksudnya dua lah. Okey, ha, ingat tu nama je. Okey, uh, so kat sini transistor disambung dalam lita perintang peka cahaya. Okey, ha, ni lah PPC ni. Perintang peka cahaya eh, sebab ada dua anak panah tu merujuk kepada cahaya. Okey. Mentol akan menyala apabila, okay, kita kena cari keadaan mana menyebabkan mentol menyala. Okey, kat sini kita tengok a uh, PPC ni berada dekat kawasan litat tapak. Ha okey, mana-mana komponen yang ada dekat bahagian bawah ni litat tapak. Kalau PPC tu berada dekat R1, okey PPC berada dekat R1, kita tak panggil litat lah dekat bahagian atas tu. Okey, mana-mana komponen duduk kat bawah ni dia litat tapak. Okey, yang ni litat tapak, yang ni litat pengumpul. Ha, okay, litar pengumpul, collector circuit, kita tapak base circuit. Okay, jadi kita buat dulu dalam keadaan uh, gelap. Okay, kita panggil dia gelap sebab transistor ni, uh, eh, perintah pekecahaya ni sensitif kepada cahaya kan dan nama pun perintah pekecahaya so dia sensitif pada cahaya. Okay, bila dalam keadaan gelap, rintangan PPC akan jadi tinggi. Uh, sebab perintang peke cahaya ni dia uh, bila kekurangan cahaya okay, bila kekurangan cahaya rintangan PPC tu ni akan naik uh, bukan dia rintangan transistor ke rintangan R1 ke R2 tak rintangan PPC tu sini naik jadi bila rintangan PPC naik jadi yang kedua voltan PPC juga akan naik Okay, voltan PPC naik. Katakanlah kita nak tahu dia punya nilai VPPC tu. Jadi kita kena letak voltmeter selari dengan PPC. Okay, voltmeter selari dengan PPC. Jadi bacaan voltmeter hijau tu akan besar bila waktu gelap. Okay, jadi uh, yang ketiga arus tapak akan mengalir dengan banyak. Sebab VPPC ni Okey, uh, perintah pakai ini ni berada dekat litar tapak. Jadi bila voltan merentasi PPC besar maksudnya voltan pada litar tapak tu besarlah. Ah, uh, jadi bila voltan pada litar tapak besar, jadi arus tapak ni akan mengalir dengan banyak. Yaitu kita panggil sebagai IB. Okey, IB. I tu current, B tu base. Okey, IB akan masuk daripada situ je, daripada tapak tu. Ah, uh, jadi IB mengalir dengan banyak. Yang keempat, IC juga akan mengalir dengan banyak. IC mana pula? Okey, IC yang ni. Ha, ni IC. Okey, IC sebab dia datang daripada litar pengumpul collector circuit. Okey, IC collector current. Okey, jadi kat sini bila cerita IB dengan IC eh. Okey, kamu kena ingat dalam transistor uh, yang paling penting adalah IB. IB tu sebagai ketua. IB tu sebagai dia punya bos dia. Okey, kalau IB tu mengalir dengan cukup eh dengan cukup banyak ataupun kita boleh katakan mengalir dengan cukup lah. Jadi IC baru boleh mengalir. Uh, kalau IB tu kosong ataupun IB tu terlalu kecil. Jadi IC pun tak boleh mengalir. Okey, uh, jadi IC ni dia follower je kepada IB. Okey, IC ni pengikut dia. Uh, dia tak boleh buat keputusan IC tu. IB tu yang dia punya playmaker dia. Faham eh kat situ ha, Jadi kalau IB mengalir dengan cukup Baru IC boleh mengalir ha, Kalau IB kosong Contoh ni macam mana IB kosong Okey IB ni kosong kalau uh, Perintang cahaya tu Perintangan dia kecil Jadi arus yang masuk ke tapak tu Sangat kecil kan ya, Jadi bila IB terlalu kecil So IC tak boleh mengalir lah ha, Itu ingat macam tu dia Kalau kamu nak tengok secara detail Memang agak payahlah nak faham Ha, eh. Jadi cikgu suka ajar macam tu Kalau IB mengalir dengan cukup baru IC mengalir Kalau IB tu kecil ataupun kosong IB tu arus tapak tu kosong IC pun akan kosong juga Okay boleh yang eh, lain Ingat tu eh transistor eh Okay so jadi kat sini bila Bila voltan PPC besar IB mengalir dengan cukup IC mengalir Yang kelima Transistor on Ataupun transistor dihidupkan. Uh, transistor ni hidup bila IC mengalir lah. IB cukup, IC pun boleh mengalir, transistor hidup. So yang ke mentol on ataupun mentol menyala lah. Uh, jadi mentol menyala bila persekitaran adalah gelap. Okey, uh, okay. kita buat pula cerah. Okey, bila cerah, yang pertama rintangan PPC. Okey, rintangan PPC akan turun. Ha, bila cahaya terjatuh pada perintah pekerja cahaya, cahaya tu menyebabkan rintangan PPC tu akan jadi kecil, turun dengan mendadak. Okey, so yang kedua, voltan PPC juga akan turun. Maksudnya voltmeter hijau ni nilai dia kecil. Ha, jadi yang ketiga, bila uh, voltan PPC kecil, maksudnya voltan tapak pun sangat kecil. Jadi arus tapak pun akan jadi kecil. Okay, so yang keempat bila IC bila IB kecil, IC akan jadi sifar. Okay, jadi yang kelima bila IC kosong, transistor off, transistor tak dapat dihidupkan. Yang keenam mentol tak menyala. Jadi waktu cerah mentol tu. Tak menyala lah. Waktu malam, waktu gelap baru mentol tu menyala. So kita boleh katakan susunan ni adalah untuk susunan litar lampu jalan. Okay, litar lampu jalan. Uh, yang mana waktu gelap, waktu kurang cahaya, mentol tu baru menyala. Waktu cerah, siang, waktu cukup cahaya, mentol tu padam dengan sendiri. Eh, jadi satu kita panggil transistor ni sebagai swiss automatic. Transistor sebagai swiss automatic. Uh, tapi dia kena gunakan PPC jugalah. Transistor plus PPC. Okay, switch to automatic. Maksudnya dia dia menyala dan memadamkan lampu mengikut kecerahan cahaya. Okay. So dalam soalan uh, macam Raja 24 ni boleh juga eh PPC tu berada pada kedudukan R1. Uh, maksudnya PPC duduk kat R1, R1, R1 buat turun dekat tempat PPC. Kiranya R1 dengan PPC tu tukar tempat lah. Okay. Bila PPC tukar tempat dengan R1, sifat PPC tu tak berubah. Ingat eh, sifat PPC tak berubah walaupun dia bertukar tempat. Yang mana bila gelap rintangan dia tinggi, bila cerah rintangan dia rendah. Sifat PPC tu tak berubah. Cuma yang berubah adalah keputusan dia. Keputusan mentol tu. Uh, bila PPC duduk dekat R1, okay, waktu gelap mentol uh, padam. Waktu gelap mentol padam. Waktu cerah baru mentol menyala. Ha, okay. Sebab boleh eh, keluar soalan macam tu. PPC duduk dekat R1. Ha, okay. Kalau macam tu dia terbalik dari segi keputusan akhir itulah. lah. Okay. Ha, tapi sifat PPC tu memang tak berubah. Okay. Ha, ingat tu lah eh. soalan transistor. Okay. So jawapan dia D lah kat sini. Okay. Persekitaran gelap. Okay. Boleh eh. Tiga puluh enam. Okay. Tiga puluh enam adalah soalan fizik nuklear eh. Dah nak ambil dah kita eh. Alright. Satu nukleus eh dihasilkan oleh inilah uh, unsur Z23091, 230 nombor nukleon, 91 nombor proton. Okay. Itu adalah uh, bahan asal Z. Okay. Kemudian uh, Z ni mengeluarkan satu zarah alfa dan satu zarah beta. Uh, so dia nak apakah nuklid X. Maksudnya apa simbol ataupun nombor proton dengan nombor nukleon kepada X. Okey kat sini kamu kena buat pereputan alfa dan beta lah. Okey sebab dia kata satu zarah alfa dengan beta terhasil. Okey. Jadi kamu buat dia, dia punya dia punya nukleus uh, asal dia adalah Z. Jadi kita buat dia Z. 23091 9291 Okey, ini adalah nukleus asal. Lepas tu perebutan berlaku. Anak panah ni adalah perebutan berlaku. So, dia bertukar menjadi unsur X. Okey, unsur X. Okey, kita tak tahu nombor proton berapa, nombor nukleus berapa. Kita biar dulu. Okey, dengan memancarkan zarah alfa. Yang ni kamu kena ingat zarah alfa. Zarah alfa adalah 42 HE. Sebab dia adalah nukleus helium eh, zarah alfa. Kalau zarah beta pula, elektron yang bergerak laju. 0 1 E. Ha, itu kamu kenal file. Okay, alpha 42 HE uh, beta 0 1 E. Okay. Okay, so kita uh, balance kan. Ha, so maksudnya kita tak tahu kat sini. Ni berapa, yang ni berapa. Okey, konsep dia adalah jumlah nombor nukleon sebelum sama dengan jumlah nombor nukleon selepas. Okey, kalau kita tengok ni eh, nombor nukleon yang ni 230 sini 4 dengan kosong Ha, jadi kita tahulah a uh, apa ni? X tu nombor nukleon dia adalah 230 4. Okey, so jadi X ni 226. Ah, ha, kenapa 226 sebab uh, dekat bahagian uh, beta, beta tu dia punya nombor nukleon dia kosong. Kan jadi 226 tambah 4 tambah kosong dapat 230. Ha uh, okey. So 226 okey. So kita dah boleh potonglah D kan. Okey yang uh, 226 D 230. Okey sekarang buat nombor proton pula. Okey nombor proton kita tengok yang ni. Uh, 91 yang ni tak tahu okey. Uh, alpha ada 2, beta negatif 1. Uh, jadi sama juga belah kiri sebelum uh, pereputan berlaku, nombor proton sama dengan jumlah selepas pereputan berlaku. Uh, kini kita tambahkan nombor proton X, tambah 2, tolak 1, mesti sama dengan 91. Jadi 91 kita buat uh, tolak 2, tambah 1. So, Jadi apa? 89 tambah 2, tolak 1. So, dapat sembilan puluh. Okey, jadi nombor proton X ni adalah lapan sembilan lah. Kan, cuba kira balik. Lapan sembilan tambah dua tolak satu. So, dapat sembilan. Eh, sembilan satu pula. Sembilan puluh lah kan. Sembilan puluh tambah dua tolak satu. Ha, so, dapat sembilan satu kat sini. So, ni sembilan puluh. Okay, 90 tambah 2 tolak 1. Ha, so, 91. So, jadi jawapan dia 22690C lah. Okey, dapat. Ada yang jawab A, ada yang jawab B eh. Okey, kenapa jadi macam tu? Alright. So, kalau kita kira balik eh. 22, uh, 23091 kan. Okey, kita kira balik. 226 uh, tambah 4. So jadi 230, Ha maksudnya dekat sini nombor nombor nukleon dia dekat bahagian atas ni okey. Z ni 230, Okey sebab kita ambil yang soalan asal ni. Jadi uh, x tambah alfa tambah beta pun nombor nukleon mesti 230 So that's so, why 226 tambah 4 kan. Tambah kosong dapat 230 Okey. Sebab kat sini nombor proton untuk beta ni dia negatif 1 uh, ha, nombor proton untuk beta ni negatif satu kan. Jadi total dekat sebelah kanan ni selepas uh, anak panah ni total dia mesti 91, uh, 91 juga. Sebab Z tu 91. Jadi 90 tambah 2 tolak 1. So dapat 91. Okay boleh. Uh, eh? ha, so ni mesti 91. Okay sebab yang ni 90 tambah 2 tolak 1. So dapat sembilan satu. Yang ni pun sembilan satu. Sebab beta tu negatif satu. Haa. Jangan berkena hati-hati. Okay. Haa. Right. So daripada C eh. Right. So kita tengok tiga puluh tujuh. Oh ramai dah keluar eh. 10 dah. Okay tak apa. Sikit lagi eh. Sebab dah nak habis dah ni. Okay. Haa. Uh, lengkung reputan bagi simbol radioaktif berapakah separuh hayat? Uh, berapa separuh hayat dia okey jadi nak tahu separuh hayat ni kamu kena tengok dia punya a uh, aktiviti pada waktu kosong maksudnya kamu kena tengok pintasan y lah kan aktiviti pada kosong dia adalah 4000 jadi kamu kena tengok separuh daripada yang asal uh, iaitu 2000 lah waktu dia separuh hayat kan uh, separuh daripada yang asal jadi kamu panjangkan daripada ni 2000 pergi kepada graf turun ke bawah. Okey, teknik ni kita panggil interpolasi. Okey, interpolation. So 2000 kena dekat graf turun ke bawah tengoklah. So dia 1 tahun. Okey, so jawapan dia 1 tahun. Senang dia. Okey, tengok dia punya pintasan Y. Lepas tu separuh daripada pintasan Y buat interpolasi dapat separuh hayat dia eh. Alright. 38 Okey, so ada satu sampel radium 226, tenaga dibebaskan 7.81 darab 10 kuasa negatif 13. Berapa cacat jisim? Okey, cacat jisim adalah M kat sini eh. So, yang ni adalah E besar eh, tenaga dia. Jadi, kita gunakan formula E sama dengan MC kuasa 2 eh, formula Einstein ni eh, yang popular tu. Okey, jadi M sama dengan E bahagi C kuasa 2. KE okay, tenaga 7.81 darab 10 negatif 13 bahagi C ni adalah kelajuan cahaya yang mana nilai C ni tetap 3 darab 10 kuasa 8 kuasa 2. Okey kena hati-hati eh. C tu kena kuasa 2. Kadang, kadang ramai lupa tekan. Jadi kamu tekan sajalah kalkulator dapatlah cacat jisim dalam kilogram. So jawapan dia A. Hmm, Okey betul Brandon eh. A. Eh, senang je kan? Okay, so itu soalan fizik nuklear. Soalan terakhir, uh, dua soalan terakhir ni daripada fizik kuantum. Okay, cikgu tahu fizik kuantum mungkin ramai lagi yang tak berapa nak faham termasuk di cikgu sebenarnya sebab ini adalah topik yang baru. Okay, kebanyakan cikgu-cikgu pun masih lagi orang kata apa nak belajarlah fizik kuantum ni. Okay, sebab dia memang fizik moden Dia dalam kategori fizik yang baru lah. Uh, Okey, uh, sebab zaman cikgu dulu SPM memang tak ada lagi fizik kuantum. Uh, masuk dekat matrikulasi baru ada. Okey, tapi tak bagi kita tengok soalan ni, cikgu dah cuba buat dah. Cikgu 940 ni mudah aje. Okey, uh, pertama dia kata fotocell. Okey, fotocell ni kita boleh kata macam sel lah. Okey. Ah uh, di sini cahaya yang panjang gelombang, lambda, keamatan cahaya adalah air kat situ. Apa perubahan yang dia perhatikan jika keramatan cahaya ditambah tetapi panjang gelombang masih kekal. Uh, so maksudnya daripada ayat ni adalah konsep fotoelektrik. Uh, sebab pembiasan pembelawan interferen ni dalam tajuk gelombang kan. Uh, so ini dalam fotoelektrik lah. Okay, dalam fizik kuantum. Okey, soalan hmm. terakhir. Antara berikut yang manakah benar tentang eksperimen yang digunakan untuk membuktikan sifat kedualan gelombang zarah. Okey. Sebab dalam fizik kuantum antara tajuk besar yang kamu belajar adalah uh, Particle wave duality Sifat kedualan zarah gelombang Maksudnya Ada zarah boleh bersifat sebagai gelombang Ada juga zarah bersifat seperti uh, Apa ni Macam cahaya kan uh, Cahaya dia boleh bersifat gelombang Cahaya boleh bersifat uh, Zarah uh, Okay Okay jadi kalau zarah yang bersifat ataupun berkelakuan seperti gelombang, jadi kamu kena cari eksperimen berkaitan gelombang lah kat sini. Uh, eksperimen gelombang apa? Pembelawan. Ha, uh, tu je lah. Fotoelektrik ni adalah uh, berkelakuan seperti uh, zarah. Okay. Uh, kalau zarah berkelakuan seperti partikel, dia adalah fotoelektrik. So jawapan dia B lah.